Anak cara nih di. Arab tumbas apa? Mainan apa? Mancing-mancingan. Itu tumbas nih di. Jambil laras di jambil laras. Jambil laras akhirnya. Satu. Dua. Dua. Tiga. Dua. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Enam. Tujuh. Delapan. Petang. Wah. Apa? Kayu. Api. Laras duwe pancing ta? Apik, Bu. Warnane warnane sapa niku warnane? Iki warnane kuning kok kuning biru hijau hijau pink pintar ini bunti sih tinggal aku tutupnya Mas Ali Thank you.
Perbi. Perbi. Ye, bus and mac ye. Dah lah numpak nanti. Tumbas. Itu bahasa nanti. Neng apa ya? Mates. Gedungan. Mates. Warna apa? Warna apa? Tidak apa. Siapa jenenge Laras?